Hai guys, selamat kembali ke channel MD Aizat. Contoh segmen smartphone review pada hari ini, kita akan bercerita mengenai peranti mampu milik yang terbaru daripada Honor, iaitu Honor X8A. So tahun ni kita boleh nampak lah yang Honor guna huruf A dekat peranti milik seorang. Macam baru-baru ni aku ada review kan, Honor X9A 5G. So yang tu kira kategori mid-range dan ni macam entry level lah. Dia juga ada Honor X7A. Memang diorang guna huruf A lah untuk phone mid-range tahun 2023 diorang. Dan untuk pengetahuan korang, Honor X8A ni adalah upgrade version kepada Honor X8 versi 4G. Korang jangan keliru sebab siri X8 daripada Honor ada dua jenis, iaitu X8 versi LTE dan juga X8 versi 5G. So dia ada dua kan. So smartphone yang aku nak review hari ni adalah kesinambungan lah kepada Honor X8 4G, iaitu Honor X8A. Okay? So jom, tak boleh angkat masa lagi, ayo kita mulakan video ini. Pertama sekali aku nak share dulu pasal saya tak kamera dia, sebab inilah antara benda ataupun main features pada Honor X8A. So smartphone ni hadir dengan 100MP untuk lensa utama, ada 5MP untuk lensa ultra wide dan 2MP untuk lensa makro. Manakala untuk kamera depan masih guna yang sama, iaitu selfie kamera 16MP. So dengan adanya penggunaan 100MP, aku agak terkejut lah dengan hasil gambar daripada lensa utama dia. Secara kebiasaan, peranti kelas permulaan ni memang agak lemah untuk hasilkan gambar yang baik. Namun setelah aku menggunakan Honor X8A untuk mengambil gambar, ternyata persepsi aku mula berubah. Aku akui yang 100MP pada lensa utama dia sebenarnya membantu untuk hasilkan gambar yang lebih baik. Kita boleh nampak yang tahap dynamic range dia ataupun HDR dia memang mantap untuk phone harga macam ni. Dan cara dia kawal exposure, tunjukkan bentuk awan, warna biru dekat langit dan sebagainya. Bagi aku lensa utama dia mampu je untuk deliver kualiti gambar yang jauh lebih baik berbanding model sebelum ni. And aku juga perasan yang warna dekat gambar dia nampak vibrant dan tahap sharpness pun boleh kata bagus sangat, tak ada noise yang teruk sangat. Aku boleh pujilah hasil gambar daripada lensa utama dia. Memang cantik, gambar tu boleh dijual lah. Kalau kita post dekat social media pun orang akan tertanya macam, "Wih, ni pakai phone apa kan? Cantik betul lah. Dia punya details mantap, dia punya dynamic range bagus dan sebagainya." Tapi sampai situ je benda yang aku impress. Kalau kita nak cerita pasal lensa ultra wide, memang agak mengecewakan sikit. Mungkin sebab dia masih guna megapiksel yang sama, iaitu 5MP saja. So hasil dia pun akan ikutlah kualiti sensor yang dipakai. Dari sini kita boleh sedar lah yang lensa ultrawide dia agak struggle nak bagi gambar yang sharp. Bila kita zoom sikit, kita akan nampak yang gambar tu macam pecah, kawalan notch lemah. Lepas tu kali shifting pun nampak ketara. Dekat lensa utama, gambar dia nampak warm, tapi dekat lensa ultrawide, gambar dia nampak macam bluish sikit, macam warna kebiruan. So memang adalah kali shifting yang agak over dan boleh kata lensa ultrawide dia kategori usable saja. Korang tak boleh nak harap untuk dapatkan kualiti yang terbaik. Untuk fungsi night mode pula, bagi aku night mode dia still ok. Kalau kita ambil gambar dekat kawasan yang cahaya cukup, hasil dia tu pun boleh kata quite nice lah kan. Contoh macam gambar KCC yang korang tengok ni. Yes, bagi aku gambar KCC ni memang cantik. Dia punya details ada, tak nampak noise dengan teruk sangat, gambar tak over bright dan sebagainya. Tapi bila kita cuba ambil gambar dekat kawasan yang tak ada cahaya, bukanlah tak ada cahaya, maksudnya kawasan tu gelap, tak ada lampu sangat, memang hasil itu kurang memuaskan juga. So mungkin dia punya fungsi night mode ni depends kepada tempat yang kita ambil gambar. Kalau ada lampu apa semua, aku rasa tak ada masalah untuk guna fungsi night mode dekat Honor X8A ni. Dan untuk video pula, peranti ini mampu untuk merakam video sehingga resolusi 1080p dengan 30fps dan obviously hasil video itu lebih kurang lah dengan kebaikan phone entry level. Dia tak ada masalah untuk bagi dynamic range ataupun HDR yang bagus, kalau nampak menyala, vibrant, cumanya tahap kestabilan dia itulah yang tak apa-apa nak baik sangat. Efek jitter memang kelihatan. So secara keseluruhan, ikut pengalaman aku pakai, aku memang boleh puji lah hasil gambar dari lensa utama dia. Gambar memang sharp, cun kan, apa semua. Tapi lens lain tu dia macam kurang memuaskan sikit. Dia tak puaskan hati aku sangat. Namun untuk harga jualan dia, agak impresif lah untuk ada setup kamera macam ni. Ada brand lain bawah RM1,000, dia tak nak bagi dah pun lensa ultrawide kan. Tapi Honor X8A ni boleh kata full complete. Dia ada lensa ultrawide yang masih kategori usable, ada lensa utama yang memang cantik dan video dia pun ok untuk korang rekod apa semua kan. So mantap juga penawaran yang ada pada setup kamera Honor X8A ni. Okay, next untuk rekaan luaran. Kali ni kita boleh nampak secara jelasnya Honor X8A ni tak ada pembaharuan pun dari segi rekaan yang digunakan. Masih ada ciri rekaan trendy, iaitu design boxy zaman sekarang, dan setup modul kamera dia pun boleh kata sebiji lah macam Honor X8 sebelum ni. Cumanya untuk kita bercerita mengenai keseluruhan rekaan dia, bagi aku tak ada masalah. Honor X8A ni memang ada design premium, nampak cantik, elegan kan, design dia sleek. Dan aku juga selesa untuk pegang telefon ni walaupun tanpa pakai casing. Dia punya body surprisingly solid gila. Padahal dia phone bawah RM1,000 je kan, tapi dia punya tahap steady tu bagus lah sebenarnya. Kadang-kadang rasa macam guna phone mahal pun ada. Dan aku pun personally suka dengan warna cyan lake yang terdapat pada Honor X8A. Tak silap aku, warna cyan lake ni adalah warna terbaru untuk model ni. Dan setelah aku mentelaah, dia punya warna tu memang nampak seakan-akan warna air lah. Biru air laut, warna tasik dan sebagainya. So kena dengan nama. Dan aku rasa cantik je design yang ada pada Honor Honor X8A, mungkin kebanyakan orang akan turn off kan dengan setup mono kamera dia. Nampak petak, memang obvious jugalah. Tapi kalau kita tengok dari sudut yang berbeza, yes, Honor X8A ni memang ada design premium. Dia nampak sleek dan boleh kata sesuai dengan kebanyakan orang. Lepas tu satu lagi benda yang best dekat body smartphone ni, dekat dia punya sizing lah. Antara smartphone ternipis yang aku pernah guna tahun ni, yang mana ia mempunyai ketebalan setebal 7.48mm saja. So memang slim design lah kan. Walaupun bateri dia besar, tapi cara Honor implementkan design yang nipis, design yang slim tu antara benda yang boleh dipuji juga. Dan kalau korang perasan, dekat sisi body peranti ni, dekat bahagian kanan, terdapatnya side mount fingerprint. Dan secara teknikal, side mount fingerprint ni antara features yang cekap kan, untuk kesan jari kita. So far aku rasa tak ada masalah, okey je fingerprint scanner dia selama aku guna. Okey, so jom kita test dulu. 1, 2, 3. Okey, one more. 1, 2, 3. Nampak? Okey lah, overall okey dan selesa je untuk kita unlock smartphone ni setiap masa. Dan beralih ke bahagian hadapan pula, untuk skrin dia, Honor X8A masih guna skrin yang sama, iaitu panel jenis IPS LCD dengan skrin berukuran 67 inci. Dan macam biasa, dia juga ada resolusi sampai Full HD+, ada refresh rate sehingga 90Hz saja, support 16.7 million colors, ada penyokongan low blue light certification daripada TÜV Rheinland, dan dia juga mempunyai kadar screen to body ratio sehingga 93.6%. So kalau kita tengok dari segi spek skrin, Honor memang recycle lah skrin yang ada pada Honor X8 dulu. Dan kalau kita nak compare dengan kompetitor lain untuk phone bawah 1000, kita akan sedar yang kebanyakan brand dah mula beralih ke panel AMOLED. Tapi Honor X8A ni masih stick, masih kekal dengan panel jenis IPS LCD. Pasti walaupun dia guna panel jenis IPS LCD, aku rasa tak ada masalah. Selama 2 minggu aku gunakan dia, aku rasa okey je skrin yang dia ada. Surprisingly, skrin dia mampu untuk paparkan warna yang cukup panci, nampak menyelah, color nampak vibrant, dan viewing angle dia pun bagus. Even dia guna panel jenis IPS LCD. Jadi sebabkan dia hadir dengan resolusi sehingga Full HD+, jadi masa kita tengok konten ke apa, kita still akan rasa puas. Details itu masih mantap, masih ada dan dapat ditonjolkan dengan baik. Dan satu benda yang aku boleh puji adalah dekat bahagian bezel screen dia. So macam aku mention tadi, Honor X8A ni ada screen to body ratio sehingga 93.6%. And yes, dia punya bezel screen memang nipis gila, kecuali dekat bahagian dagu lah. Kalau Honor simetrikan bezel screen kat telefon ni, jujur aku cakap, macam phone flagship dah. Tapi apakan daya, untuk harga jualan dia, aku faham je kenapa dia ada bezel yang tebal dekat bahagian dagu screen kan. Memang benda ni common ataupun typical lah, phone entry level memang akan ada dagu screen yang tebal. Dan boleh kata yang aku selesa lah untuk fully menggunakan screen hadapan dia, terutamanya untuk tujuan media consumption. Untuk speaker pula, Honor X8A didatangkan dengan setup mono speaker. Dan bagi aku mono speaker dia tu biasa sangat. Kalau nak compare, aku rasa setup mono speaker yang ada dekat Honor X9A 5G aku pernah review sebelum ni, yang tu lagi better kot. So dekat smartphone ni, setup mono speaker dia bukanlah teruk sangat, tapi dia macam okey je. Dia punya bunyi lantang, kuat pun kuat. Cumanya hasil audio dia tu macam sekadar ada untuk merembeskan bunyi melalui setup speaker dia. Kita senang cerita dia flat lah. Dia flat, dia tak rasa sedap sangat bila korang nak pakai kan. Aku akan share hasil audio lepas ni, so korang boleh judge sendiri lah macam mana hasil ataupun kualiti audio yang datang daripada setup mono speaker dia. Told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. Seterusnya untuk spek dalaman, Honor X8A guna chipset daripada Mediatek, iaitu Mediatek Helio G88, hadir dengan RAM sebesar 8GB RAM serta mempunyai tambahan teknologi Honor RAM Turbo dan mempunyai storan dalaman berkapasiti 128GB. Dan of course, macam kita semua tahu, Mediatek Helio G88 ni memang antara chipset gaming yang bagus untuk phone kelas bawahan. Even kalau kita nak compare dengan Snapdragon 880 yang ada dekat Honor X8 dulu pun, aku rasa Mediatek Helio G88 ni lagi better kot dari segi performance. Yes, aku faham kalau kita tengok senarai chipset ataupun list dekat website NanoReview contohnya, memang kita akan nampak lah yang chipset Helio G88 ni lebih rendah daripada Snapdragon 880. Tahap penjimatan ataupun efisiensi dekat Snapdragon 880 lagi baik lah sebab dia berteraskan 6nm. Dan bila kita nak bercerita mengenai prestasi, secara jujurnya Mediatek Helio G88 ni memang antara yang terbaik. Dia tak adalah superb sangat dan obviously masih ada limitation dari segi tetapan grafik. Tapi selama aku main game dekat Honor X8A, terutamanya game yang berkait dengan FPS macam COD Mobile, PUBG Mobile dan lain-lain, jujur aku cakap yang rasa enjoy nak main game tu memang ada. Kalau kita guna setting yang low, setting yang kena dengan chipset ni, memang akan dapat rasa juga kepuasan bila nak main game. So aku rasa tak ada masalah pun nak main game dekat telefon ni. Dan secara teknikal, bila chipset ni mampu untuk handle main game, secara automatik prestasi untuk daily use pun tak ada masalah. Setakat ni, sepanjang penggunaan aku tak ada rasa lagging dekat mana-mana. Nak tengok YouTube, nak buka Facebook, Instagram, lain TikTok dan sebagainya, memang okey je. And then dia punya RAM management pun boleh kata cukup baik lah. Even kita buka banyak apps yang ada dekat background sekalipun, tak menjadi satu isu. Sebab dia takkan kill pun apps yang ada dekat background tadi. Sebagai contoh, aku buka dekat recent app and then aku pergi balik dekat apps pertama yang ada dekat background tadi. Dia akan stay je dekat apps ataupun page yang mana kita buka kan. Dia takkan kill pun. So itulah satu point yang aku boleh bagi dekat Honor X8A ni. Tapi kan, kalau korang rasa nak betul-betul fokus dekat performance saja, korang memang kaki game kan. Aku rasa lebih baik korang beli je Honor X8 versi 5G. Yang tu lagi bagus sebab dia pakai Snapdragon 880 Plus. So performance wise dia lagi mantap lah daripada Honor X8A ni. Dan yang terakhir untuk prestasi bateri, Honor X8A ada bateri berkapasiti 4500 mAh, iaitu ada penambahan sebanyak 500 mAh berbanding model sebelum ni. Dan dia juga masih menggunakan adapter 22.5W Honor SuperCharge sama seperti dulu. So ikut pengalaman aku pakai, prestasi bateri dia kuat impresif lah. 4500 mAh tu kan satu bateri yang besar, dan kena pula dia pun firmware erase je. Lagilah tahan ni kan. Dia tak makan bateri dengan banyak sangat sebab features dia pun kurang. Biasanya untuk phone entry level macam ni, aku tak risau pun pasal prestasi bateri. Senang sangat nak capai all day bateri. Seharian tu memang mudah, dan kadang-kadang boleh je capai sehari lebih kalau aku guna sebagai phone daily use saja. Yang mana aku tak main game, aku guna untuk social media, tengok YouTube, Netflix dan sebagainya. Dia senanglah nak capai kan. Mungkin lain orang, lain cara penggunaan, tapi untuk aku sendiri, aku boleh dapat all day bateri gunakan Honor X8A ni. Dan untuk penekan bateri pada smartphone ni dengan penggunaan adapter 22.5W Honor SuperCharge tu, dia memerlukan masa sekitar 1 jam 15 minit untuk fully charge. Bergantung juga kepada berapa persen korang mula charge, dan aku admit yang charging time dia agak lama, rasa macam pakai iPhone pun ada, tapi apa boleh buat kan. Kalau korang rasa tak kisah, korang tak ambil berat sangat pasal charging time yang lama, ambil masa yang lama, aku rasa 22.5W tu dah memadai lah untuk penuhkan bateri dekat telefon ni. Ok guys, so aku rasa itu saja untuk video kali ni. Sebenarnya pendapat yang aku kongsikan adalah berdasarkan pendapat peribadi aku. Dan untuk harga, korang boleh dapatkan Honor X8A ni pada tanda harga jualan rasmi bermula RM999 untuk varian 8GB RAM dan 128GB untuk storan dalaman. Bagi aku, apa yang Honor tawarkan kali ni agak menarik, dan setup kamera 1MP dia antara benda yang mengukuhkan kedudukan smartphone ni. Cumanya bila Honor bagi satu option je untuk dia punya varian, iaitu 128GB, dan dia pun tak ada slot untuk micro SD card, aku rasa susah sikit lah sebab kita kena fikir pula kan, macam mana kalau storage dia penuh apa semua kan. But still aku rasa untuk aku sendiri, macam aku pun tengah pakai Pixel 7, yang ni pun varian dia 128GB, yang ni pun 128GB. So dia macam dia cukup, dan 128GB sekarang masih lagi relevan lah untuk aku kan. Cuma mungkin ada setengah orang dia rasa macam tak cukup, dia depends lah kepada korang kan. So korang pula rasa macam mana? Berbaloi ke untuk kita beli Honor X8A ni sebagai phone utama kita? Korang bolehlah kongsikan pendapat korang di ruangan komen. Macam biasa, kalau korang minat, aku akan tinggalkan segala info serta link pembelian dekat description box di bawah. Ok guys, semoga bertemu kembali dalam segmen yang akan datang. Thank you for watching, dan kalau korang rasa video ini best, jangan lupa untuk tinggalkan like, komen dan share, dan jangan lupa juga untuk subscribe to YouTube channel MD Aizat. Jaga diri korang sentiasa, and see you guys in the next video. Bye bye.